Jadi in today's lesson, we are going to look at how to prepare alkenes and basically there are two methods eh, of preparing alkenes. Ada dua cara lah untuk kita nak hasilkan ataupun how to synthesize alkenes and in your syllabus. So these are the two methods guys. Eh. These are the two methods. So what are these two methods? So we have the first method is through dehydration of alcohols ataupun saya suka guna, suka guna uh, ni lah alkohol ni kita buang air kita buang air daripada alkohol itu masuk dehydration ayo nah, jangan you all jangan salah formula kan Bila sebut buang air ingat buang air kan jelah buang air means they remove water itu masuk dehydration maksudnya water is removed from alcohol Okay, itu maksud tindak balas yang pertama ataupun the first method eh to prepare alkenes through dehydration of alcohols and then the second method is through uh, what we call as dehydro Halogenation of halo alkenes. Ha, apa maksud dehydrohalogenation? So dehydrohalogenation means kita remove, okay? Kita remove uh, hydrogen halide eh daripada halo So kita akan dapat alkins lah. Ha, jadi basically eh untuk uh, part 2 ni, untuk, untuk bahagian pertama ni kita akan tengok pada ni dulu. And then the second part of this lesson, guys, ha, kita akan tengok pada Guys, are you ready? Ah, uh, kita akan tengok pada the second mechanism yang you all akan belajar. Remember your first mechanism was free radical substitution. The ones that uh, you have learned this eh, dalam chapter alkin. Ah, uh, ni dalam chapter alkin ni actually ada tiga lagi tau mechanism eh, dalam topik alkin ni. And yang pertama ataupun kalau kita tengok pada keseluruhannya, the second lah, eh, the second out of ten mechanisms yang you all perlu tahu. And then ah uh, ini yang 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 kedua lah eh yang kedua. So apakah mekanisme itu? Okay. just okay? Uh, stay tune eh sampai habis lesson ni. Ah eh. uh, nanti kita akan tengok macam mana eh ah uh, uh, the second mekanisme itu. Right guys, jadi inilah dia eh basically uh, all the methods yang you akan belajar, macam mana nak prepare alkins. Right. <coughs> jadi inilah dia eh. samalah benda yang sama juga. So kita terus pergi pada guys eh the first method eh to prepare alkene is true uh, through dehydration of alcohols. Okay guys, macam biasalah. Whenever kita say uh, tentang tindak balas kimia ni kan, tak kisahlah tindak balas organik ke bukan organik ke. So of course in any chemical reaction memerlukan reactants lah kan, requires reactants. Jadi sekarang ni macam tu jugalah eh, dalam dalam apa-apa organik punya reaction Yes, first kita kena identify lah apakah reactants dia. And then uh, yang penting juga in organic chemistry ni whenever we are dealing with uh, reaction ni eh, tak kisahlah sama ada you nak buat untuk preparation ke untuk chemical apa untuk uh, reaction of organic ke uh, compounds ke So dia mesti ada dia mesti ada reactants, dia mesti ada reagents dan juga mesti ada condition guys. I mean condition. Because in organic chemistry ni there are some reaction that requires uh, for example dalam chapter alkene you belajar kan, halogenation of alkene dia memerlukan sunlight. Kan dia memerlukan UV untuk berlakunya homolytic cleavage of uh, halogen molecules. Jadi uh, ada jugalah maksudnya itu untuk uh, free radical substitution of alkenes kan dan dalam kes yang lain ada juga beberapa contoh-contoh uh, reaction yang lain dia memerlukan condition yang tertentu. So that's why in organic chemistry ni guys, you akan jumpa yang eh, ada banyak, ada banyak reaction yang akan mempunyai berbeza-beza dia punya uh, reaction condition dia. Jadi that's why you kena alert. And then sometimes there are some reaction yang memerlukan kita tambah for example catalyst. Okay dan catalyst ni ada banyaklah, ada catalyst dalam bentuk metal contohnya macam platinum, nickel, Uh, dan ada juga catalyst uh, dalam berbentuk acid, strong acid such as sulfuric acid ataupun concentrated uh, phosphoric acid. Okay. Jadi basically guys uh, itu yang you all kena alert lah. So that's why untuk organic ni uh, you kena, that's why saya dah mention banyak kali ya eh, kena kena banyak buat practice lah. Bila you banyak buat latihan you akan lebih familiar dengan jenis-jenis reaction tersebut. Okay. Jadi inilah dia. Kita akan start dengan dehydration of alcohols guys. Okay. So in this reaction, okay, dehydration of alcohols. So what are the reagent, ah, sorry, what are the reactants ataupun apa yang kita perlukan? Of course lah. So firstly, kita perlukan alcohols. Okay, jadi apa kita akan buat guys? So these alcohols react with strong acids. Nampak? With strong acids. So mesti kena guna acid kuat. Okay. And then in the presence of heat. See, Ah ini condition dia. Maksudnya this reaction kita kena panaskan. Ha, nanti saya akan tunjukkan macam mana kita nak tunjukkan pemanasan dalam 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 equation kan, okay? And what will happen? This reaction guys, dia akan produce alkenes and water. Okay, nampak tak ada air? Kenapa ada air kat situ? Because ini adalah dehydration. Dehydration kan means water is removed from the reaction. Water dibuang, Dia eh, dibuang air, ataupun disingkirkan air lah daripada this reaction. That's why water is a part of the products in this reaction. Jadi basically kalau kita tuliskan guys ni eh, dia punya general equation is like this. Nah, ini contoh lah. Ini satu contoh saya guna kat sini. So what do we have here? Kita ada alcohol. Okay, we have a uh, alcohol here. Sekejap eh, saya highlightkan kat sini. So ini adalah alcohol guys. Okay, see apa kita buat? Kita tindak balaskan dengan nampak? Ah, Here kita ada two options. Whether you nak guna sulfuric acid tapi kena ingat guys eh so sulfuric acid ni must be concentrated sulfuric acid so in the equation perkataan concentrated ini must be written uh, normally kalau concentrated kita just tulis c o n c dot like this okay means concentrated ataupun kalau you all tak nak guna sulfuric concentrated sulfuric acid kita juga boleh guna concentrated phosphoric acid guys Okay, and sedemikian tadi kan this require, uh, reaction requires apa presence of heat nampak in the presence of heat so untuk nak menggambarkan heat ini di dalam chemical equation kita kena guna this triangle ni simbol tiga segi ni Okay. so actually simbol tiga segi ni you nak letak atas pun boleh you nak letak di bawah arrow like this pun also can guys Okay. so di mana apa yang berlaku guys so since this reaction adalah dehydration kan Kan dehydration kan maksudnya dia akan remove water nampak water is remove. Okay cuma persoalannya sekarang from where actually this water came from daripada mana datangnya air ni. Ah, okay dia macam ni guys. So dia macam, -macam ni Kalau itu ada dekat alkohol ni dia ada OH kan. Ada C nampak this C is bonded to this hydroxyl. Kan jadi apa yang berlaku dalam this reaction. So C ini dia akan remove OH. Okay So mana datang H yang nak membentuk H2O tu kan. So H yang akan dibuang adalah H daripada neighboring carbon. Maksudnya carbon yang berada kita katakan adjacent carbon lah. Maksudnya carbon yang bersebelahan dengan this carbon yang terikat dengan OH. So in this case guys, okay, daripada mana ni. This H dekat remove. Maksudnya dekat remove this H, dekat remove this OH and the two of this H dengan OH ni guys. So ini akan combine to produce this water molecule. And then what happened to these two carbon atoms? So these two carbon atoms akan form satu carbon-carbon double bond. So maka terhasillah suatu alkins. So kita akan dapat alkins guys. Okay, saya tahu maybe some of you akan tanya, Sir, kenapa dia buang H daripada this carbon? Why not H is removed from this carbon? Ah ha, actually itu ada jawapan ni guys. Ada jawapan ni sebenarnya. Nanti saya akan explain lepas ni. Ni saya tunjukkan contoh umum dulu. Okay, I'm showing to you uh satu uh, general uh, example lah untuk ini katakan apa itu dehydration of alcohols guys. Eh, apa itu uh proses uh apa ni uh, daripada alkohol nak jadi alken eh, through dehydration. Okay, jadi ingat eh uh, reaction ni sebenarnya Okay, kalau kalau you all nak tahu guys eh uh, kenapa kita kena tambah concentrated sulfuric acid ataupun kenapa kita kena guna concentrated phosphoric acid. Okay guys, actually these two acids sebenarnya dia sebenarnya bertindak sebagai catalyst in this reaction. dia bertindak sebagai catalyst ataupun what we call as acidic catalyst and at the same time, okay, these two acids juga dia sebenarnya adalah sebab uh, suatu dehydrating agent maksudnya agent untuk nak nak membantu proses nak remove air itu. Okey, tak apa. Sekarang ni mungkin you tak apa nampak eh, tapi nanti guys bila kita tengok pada mekanism insya-Allah you akan lebih faham. Uh, kenapa kita katakan uh, asid ini dia juga bertindak sebagai dehydrating agent. Ah, uh, nanti bila kita bincang mekanism lepas ni. Okey, ah uh, jadi kena tunggu sampai habis lesson ni eh. Uh, jangan halfway, eh you dah you dah stop eh. Tunggu sampai habis. Right, guys eh. So, inilah basically uh, dehydration of alcohol. And then, kalau sedikit note dekat sini, nampak eh. So, you tengok H in this reaction, hydrogen and OH are removed from the adjacent carbon atoms. Okay. So, dia mesti carbon yang bersebelahan. Okay, maybe sama yang akan tanya, eh, kenapa kena carbon yang bersebelahan? Kenapa kita, uh, dia buang OH kat sini? Katalah ini dia buang OH kan? Here, kenapa dia tak buang H daripada this carbon? Ha, senang je guys, senang sahaja. You kena faham, tindak balas ini dia nak menghasilkan alkin. Eh, okay, saya nak tanya, alkin kalau dia form carbon-carbon double bond, boleh tak carbon yang carbon yang kedua dia buat double bond dengan carbon let's say yang kelima? Boleh ke tak boleh? Tak boleh kan? Carbon-carbon double bond mestilah neighboring carbon. Carbon bersebelahan guys. Mesti carbon bersebelahan. Okay? Sama ada sebelah kiri ke sebelah kanan tak kisah. Yang penting mesti bersebelahan. Okay dia tak boleh satu karbon dekat sini satu karbon dekat jauh hujung sana and then dia buat double bond tak boleh sebab karbon-karbon double bond mestilah neighboring carbon ataupun adjacent carbon atoms so, so that's why in this case bila satu karbon remove OH so H yang akan di remove akan adalah daripada H from the neighboring carbon atoms cuma kalau ada case di mana kita ada more than one ways eh untuk more than one way to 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 eliminate this H Uh, actually there is a rule yang kita akan apply. So apakah rule tersebut? Okay, uh, tunggu kejap lagi. Saya akan explain eh. Apakah nama rule itu? Okay guys eh, so kita teruskan seterusnya. Right, nah inilah dia. Uh, the next part uh, kita akan tengok, masih lagi, we are still discussing this dehydration of alcohols. Cuma uh, seterusnya kita akan tengok macam mana kita nak justify major product okay, yang terbentuk using satu rule yang disebut sebagai semua sebut nama ni apa ni apa said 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 apa tu dalam kelas kita ada nama said kan bukan said tu ini ialah uh, sebutan ni lebih kurang bunyi macam said juga dia uh, sebutannya adalah uh, said zef ni said zefs rule eh said zefs rule kita akan gunakan this rule untuk predict major product dia macam ni tahu guys macam ni kadang-kadang dalam suatu uh, reaction of dehydration of alcohol ni there are some cases di mana guys kita akan dapat more than one alkenes ataupun kita akan dapat a mixture of alkenes ha, jadi kalau kita dapat a mixture of alkenes so macam mana kita nak predict which alkene akan jadi major product which alkene akan jadi minor product so in this case we are going to use ataupun kita akan apply this Saytzeff's rule guys. Nah, ha, jadi macam mana rule dia nanti kejap lagi. And then Second, kita akan tengoklah eh, uh, menggunakan this rule, kita, saya akan ajar pada you all macam mana kita nak predict uh, the major product of elimination reaction, okay, by applying this saib Zef's rule, eh, saib Zef's rule. Okay, alright. Okay, saya bagi satu contoh lah, eh, satu, satu, satu contoh reaction, guys. Okay, tengok eh, so here, let's see here, what do we have here, kita ada 2-methyl-2-butanol, guys. So, apa kita buat? Okay, ni pun actually tertinggal ni eh. So it's better kita letakkan perkataan concentrated here. Okay, reacts with concentrated sulfuric acid and then kita panaskan. Guys, eh, jangan lupa simbol pemanasan ni perlu ada. Dan kita akan dapat apa tahu? In this reaction guys, we are going to get two alkenes. Dan kita akan dapat a mixture of alkenes. The first alkene is 2-methyl-1-butene and the second alkene kita akan dapat 2 methyl 2 butene. My question here is, guys, which alkene is going to be the major product? Which alkene is going to be the minor product? Ah, uh, jadi, in this case, in order for us nak determine, eh, mana satu major, mana satu minor, so kita nak buat apa? Ha, uh, inilah dia, guys. Eh, di mana, when the dehydration of an alcohol produces a mixture of alkenes. So the major product obtained can be predicted by applying Zaitzev's rule, guys. Okay, kita akan apply Zaitzev's rule. So what is Zaitzev's rule? Okay, Zaitzev's rule states that okay, the major product in elimination. Okay, guys, kalau you nak tahu sebenarnya dehydration of alcohol ni kan salah satu contoh tindak balas elimination. You guys still remember ada berapa jenis tindak balas dalam organic? empat kan? Ingat lagi tak? Ears, E-A-R-S tu, kita ada elimination, addition, rearrangement dan substitution. And actually dehydration of uh, alcohol ni adalah uh, dia punya jenis tindak balas dia adalah elimination reaction. Okay, saya tahu maybe some of you akan, akan confuse. So, apa beza elimination reaction dengan dehydration of alcohol? Okay, dia macam ni guys. Elimination reaction itu adalah jenis tindak balas. Dehydration of alcohols adalah nama tindak balas. Faham tak? Dia macam lah. macam contoh ah uh, you belajar free radical substitution kan. Free radical substitution adalah one of the uh, types of reaction. Salah satu daripada jenis tindak balas. Okey, jenis ni, eh? jenis. Tapi kalau kalau kita kata halogenation of alkenes. Kan halogenation of alkenes itulah nama tindak balas. Tapi apa jenis tindak balas itu? Free radical Substitution. Nampak tak? Itu beza name of reaction dengan type of reaction. Name of reaction ni guys boleh jadi beratus, beribu, berjuta reaction ada. Tetapi type of reaction, empat sahaja. Ha, ada empat sahaja. Itulah dia. Elimination, uh, addition, rearrangement dan substitution. Tapi when it comes to the name of reaction, ha, jangan tanyalah seberapa banyak se-name of reaction ada kat dunia ni. Sangat banyak lah. Memang sangat-sangat banyak. Tapi jenis Empat tu saja guys. Eh, jadi ingat, ingat eh. Jangan, jangan you confuse pula. Okay, jadi according to this uh, rule guys. So the major product in elimination is the most stable alkenes. Ha, keyword dia adalah the most stable alkenes. Cuma sekarang ni macam mana kita nak tahu mana satu alkin yang kita katakan the most stable. Senang saja guys. So the most stable alkenes ni apa? Adalah alkenes yang mempunyai most highly substituted double bond. Okay. Boleh? <laughs> tak faham eh? <laughs> okay, tak apa. Kita tengok contohnya macam ni. Guys, kita tengok eh. Apa beza antara 2-methyl-1-butene dengan 2-methyl-2-butene? Okay, right now, guys, both of these, eh, both both of these two compounds adalah alkenes. Eh? both are alkenes. Okay, so sekarang macam mana kita nak tahu eh, siapa, siapa major, siapa minor in this reaction. Okay, jadi kalau kita tahu pada set rule, dia macam ni tau. So firstly guys, apa yang you all kena buat, kita tengok dulu mana carbon-carbon double bond dia. Nah ni, kita highlightkan dulu carbon-carbon double bond. Okay, carbon-carbon double bond. Okay, sekarang cuba kita seterusnya eh, apa kita akan buat. Kita kira this carbon-carbon double bond ada berapa substituent. Okay, let's look at 2-methyl-1-butene. 2-methyl-1-butene ada berapa substituen? Kita ada 1, 2. Nampak? Dia adalah disubstituted. substituted dia ada dua substituents. Eh? Two substituents. On the other hand, 2-methyl-2-butene guys, ada berapa substituen pada carbon-carbon double bond? -carbon Ingat eh, H, H is not counted eh. Ha, H kita tak kira tau. H bukan substituent eh. Jadi untuk 2-methyl-2-butene, nampak ada berapa? 1, two three guys ada tiga ini ada tiga ini ada dua so mana lagi banyak mana lagi banyak two methyl two butyne guys jadi two methyl two butyne adalah kita katakan highly substituted eh berbanding dengan two methyl one butyne jadi according to this rule so siapa major so in this case two methyl two butyne is the major product while 2-methyl-1-butene is the minor product. Okay. Nampak tak? Ha, itu dikatakan St. Zeph's rule guys. Eh? St. Zeph's rule. Maksudnya alkin yang banyak substituen, so itu akan jadi major. Alkin yang kurang substituen, itu yang akan jadi minor. Okay actually guys, uh, there, there is a reason sebenarnya lah. Eh? Ada satu, ada reason dia kenapa highly substituted alkene ini kenapa dia major kenapa dia, dia sangat stable kenapa yang less yang alkene yang punya less substituent kenapa dia less stable actually there is a reason yang kita boleh explain tak apa itu nanti bila kita masuk pada mechanism uh, insyaallah eh uh, persoalan itu akan akan terjawab nanti ha, uh, kita akan tengok lepas ni Okay guys uh, saya rasalah kan sebab you all you all menggunakan this rule and eh, set zeps rule Uh, I think it's better juga for you untuk kenal lah siapa sebenarnya eh, the, the man behind this rule. Uh, okay, inilah dia eh. Uh, Mr. Alexander Mikhailovich Zaitsev. Uh, kalau you perasan tulisan dekat screen tu macam lain tadi kata Zait, s a Y t kan. <laughs> Ini Zaitsev. Mana satu yang betul ni guys? Uh, mana satu yang betul? Okay sebenarnya this uh, Mr. Zaitsev ni he was a Russian. Okay seorang seorang daripada berbangsa uh, Rusia lah, daripada uh, Russia eh. Okay, so bila dia adalah dia, dia, dia seorang Russian, so of course nama dia originally spell in Russian lah dalam dalam bahasa Rusia. You nak, you nak tahu macam mana dia punya nama dalam bahasa Rusia? Ini. Anyone yang boleh <laughs> baca uh, bahasa Rusia, uh, boleh bacalah tu. Nah, itulah dia punya ejaan dalam Russian. Hey, so that's why bila kita translate kepada Roman, tulisan Roman ni, that's why akan ada two version tau dia punya names. Dia akan ada dua version. Uh, ada yang ada yang spell Sid Zef, ada yang kata Zed Zef, dan ada juga Sid Zef. Uh, jadi ada banyaklah ada banyak version dia punya nama ni kan. Tapi it doesn't matter because still bunyinya samalah. Kan eh, bunyinya sama. Macam kita lah kan kadang-kadang uh, mungkin dalam dalam Arabic sebutan dia lain bila kita convert kepada bahasa Melayu sebutan dia lain kan nah, macam inilah okey cuma yang kita guna pakai inilah yang kita guna pakai adalah said zef guys ni eh? said zef okey right so inilah sedikit tentang dia punya uh, biodata eh uh, he was born uh, lama dah eh 1841 Okay, and died eh, uh, meninggal dunia eh, pada uh, 1 September, 1 September 1910. Okay, maksud dah lama dah lah eh. Okay and then macam uh, cenah saya mention tadi uh, he was a russian chemist dan sebenarnya uh, Mr Segev ni dia banyak terlibat dengan kerja-kerja uh, yang berkaitan organic compounds nah, ni antara kita katakan antara tokoh uh, besar jugalah eh yang yang dalam uh, organic chemistry Okay so Mr Segev Itulah yang paling popular ni lah guys eh, di mana uh, this Mr. Zef dia dah perkenalkan dia punya rule uh, Zed rule ataupun yang dalam you punya syllabus kita guna Zed lah eh Zed rule di mana this rule kita gunakan apa tadi? Nak predict major product dalam elimination reaction guys. Okay so if you guys would like to know more Uh, tentang dia punya history dia ataupun uh, tentang baby nak tahu kisah-kisah hidup dia lah dia punya uh, latar belakang dia eh. Uh, Mr. Syed Zep ni you all boleh google saja eh. Just you type dia nama Syed Zaf nanti akan keluarlah uh, banyaklah sources eh, yang you all boleh. So saya rasa sangat-sangat Benda ni bagus juga sebenarnya untuk you all lah. Actually dia boleh at least you belajar rule tu and then at the same time you appreciate. Eh you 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 apa kita katakan appreciate apa appreciate. Kita hargai. Yes. Kita hargai uh, sumbangan beliau lah. Eh. Yang, okay sebab kita guna pakai dia punya rule kan. Jadi why not? Eh why not kita apa kita hargai lah eh sumbangan dia. Okay guys eh so let's get back to the the rule. Okay. So kita tengok beberapa contoh kat sini. Guys eh. Okay draw the products of the following reactions. Yeah, draw the products of the following reaction. Right. So first kita ada apa kat sini? Kita ada ethanol guys. Yeah, ethanol. So ethanol tindak balas dengan concentrated sulfuric acid dan kita panaskan yeah, uh, in the presence of heat. Okay. So kita kena dapat apa? Ha, uh, so apa akan berlaku dalam this reaction? Nampak? First, they can remove OH. Kan? OH ni akan dikeluarkan. And then, H akan remove daripada mana? daripada adjacent carbon atom. Okey, saya nak tanya, carbon yang bonded dengan OH ni, dia ada jiran carbon lain ke? Tak ada kan? The only neighboring carbon dia ataupun dia punya jiran dia, the only jiran carbon ni siapa? Inilah. This is dia punya the only jiran dia kan? Jadi maksudnya H akan remove daripada mana? Maksudnya satu H, katalah saya buat kat sini, eh. sini CH, uh, sorry. CH2, so here ada H. Maksud ni, dia akan remove H ni guys. Jadi this H dengan this OH dia akan combine jadi water and then apa yang this two carbon akan buat? This two carbon akan form carbon-carbon double bond. So what we are going to get guys? So kita akan dapat ethene and water. Okay. Oh ni dia tak tulis kat sini. Cepat saya tambah je lah eh. So kita akan dapat ethene dan dia punya side product dia adalah water guys. Okay. Saya so, nak tanya in this case Perlu tak kita apply set Zeph's rule guys? Ha. Tak perlulah. Sebab apa? Sebab distraction kita tak dapat a mixture of alkenes. Because there is only one sahaja. Hanya satu alkin sahaja yang terhasil guys. Bila kita akan apply set Zeph's rule tu apabila kita dapat a mixture of alkenes. Kan? Bila kita dapat a mixture of alkenes, so kita nak determine kan, which one is going to be the major, which one is going to be the minor alkenes barulah kita akan apply set rules guys. Okay, jadi in this case tak perlulah. Eh. Okay, ya, contoh yang pertama ni no need. Alright, seterusnya guys. Okay. So this time, pertama lah. You remove this OH. Okay, saya nak tanya sekarang ni, betul, carbon ni, carbon number two ni, this carbon, dia ada dua carbon kan, ni jiran dia. Here, on the right, dan juga, sorry, on the left. Kan dia ada on the right, dan juga on the left ni. Tapi kalau you guys tengok, both of this, okay, the, the left side dan juga the right side ni, carbon ni, both of this carbon ni adalah carbon yang sama, betul tak? Ini adalah primary carbon. This is also primary carbon. Jadi in this case, kalau dia remove H from the right side here, ataupun dia remove H from carbon on the left side here, still, we are going to get the same alkene kita akan dapat alkin yang sama. Jadi in this case guys, katalah let's say dia ambil salah satu saja. Dia akan remove H and then dia remove OH, carbon yang nombor dua ni. So apa berlaku? The two carbon atoms akan form double bond and kita akan dapat ini guys. Pun samalah, jangan lupa eh. Okay, dan dia akan singkirkan air. Eh. Water is removed in this reaction guys. So nampak tak? Ha, dalam kes ni, dia buang H daripada mana? H daripada this carbon lah. Tapi let's say kalau you, kalau nak buang H daripada this carbon pun sama juga guys. Benda yang sama. Cuma beza dia double bond dia ya, akan dekat sini lah. Kan double bond antara dua carbon ini. Okay. But still benda yang sama. You still kita akan dapat propene juga. Ha, you all akan dapat propene juga. Same, uh, maksudnya the same product juga kita akan dapat. Ha, bukan a mixture of alkenes no. Eh, right? bukan mixture of alkenes. Right. Yang ketiga guys. Okay. The third. Ha, okay. Contohnya saya suka. Sebab uh, ini satu contoh kita ada cyclic. ni eh, alkohol yang berbentuk cyclic. Okay. But the same thing goes here. Benda yang sama juga guys. Firstly kita look for OH kat mana. Jadi hydroxyl ni bonded to this carbon. Jadi of course H yang akan dibuang adalah H daripada mana? H daripada neighboring carbon. So mana neighboring carbon? Ada dua lah. Sama ada from this carbon ataupun from this carbon. Jadi sekarang ni Both of this carbon ini dan juga ini adalah karbon jenis yang sama betul tak? Ini adalah secondary carbon. So ini pun adalah secondary carbon. Jadi in this case guys, terpulanglah. You nak buang H daripada karbon yang atas ni boleh, you nak buang carbon, eh, uh, nak buang H daripada karbon yang dekat bawah ni pun boleh. Macam mana pun still we are going to get the same product. So in this case guys, you akan dapat cyclo sorry, cyclohexin. Okay, cyclohexin. Ah ini dalam kes ni dia yang buang carbon daripada, dia buang H daripada discarbon lah. Daripada discarbon. But let's say kalau dia buang H daripada discarbon, so kita akan dapat macam ni lah kalau saya draw dekat sini guys. Okay, dia akan dapat macam ni. pulang lah. Ada dua pilihan. so ini pun betul guys, ini pun betul. And jangan lupa lah eh, sebab tindak balas ni dia buang air kan. Dia buang air mana? Airnya inilah airnya, water. Okey, kena tuliskan. Right? Okey, jadi tiga contoh ini adalah contoh yang tidak melibatkan application of Sid rule. So, kita tengok pula contoh yang seterusnya. Okey, so the next example. Haha, ini nampak challenging sikit. Haha, <laughs> challenging sikit guys. Okey, kita tengok yang keempat. So, kita ada, okey, alkohol. Okay, first macam biasalah kita identify dulu mana uh, carbon yang bonded dengan OH. So, this carbon kan. Okay, so dia buang OH ni. Ha, jadi sekarang ni dia akan buat double bond betul. Dia akan buat double bond dengan apa? Dia akan buat double bond dengan carbon yang buang H. Carbon yang remove H kan. So, sekarang ni ada berapa neighboring carbon yang boleh buang H? Ha, ada berapa guys? First, dia boleh remove H daripada sorry. Okay, sorry, tertekan pula. Ha. Okay, guys, eh. Ha. Ni. Dia boleh remove. Kenapa jadi macam ini? Sekejap, eh. Dia boleh remove H daripada disk carbon. Kan? So, ni dia akan buat double bond kat sini. Lagi. Kat mana? Dia boleh remove H from disk carbon, guys. Ah, ha. Carbon ini pun dia boleh buang juga H. So, dia boleh buat double bond kat sini. Kan? And then jangan lupa dekat sini juga kan sebenarnya ada H kan. Ha, jangan lupa kan sebenarnya kan skeletal structure guys remember skeletal structure kita tak tunjukkan kan ikatan dengan H tu kan tapi jangan ingat tak tunjuk itu tak ada. Kan H tu is there. H tu ada cuma dalam skeletal structure kita uh, this uh, bonding between C and H is not shown tapi benda tu ada. H tu ada kat situ. Jadi sekarang ni karbon ini juga boleh buang case juga. So means that kita ada three possible ways eh, untuk carbon tu nak buang H, adjacent carbon atom. Jadi sebab ada tiga cara guys, sebab itulah bila kita lukiskan di alkins akan ada berapa products. Main product ada berapa? Alkins tu akan dapat berapa? Kita akan ada tiga alkins guys. Ha, jangan terkejut, kita akan ada 3 alkins. Okey, 3 alkins dan air lah. Ha, 3 alkins dan air. Ha, cuma sekarang ni, kenapa ini jadi major guys? Ha, kenapa ini major, yang lagi dua tu minor? Okey, nah, ya, macam tadilah bila kita apply set Zeph's rule, kita kira. Okey, cuba kita kira ni. Mana carbon-carbon double bond? Ini kan, carbon-carbon double bond. Okey, okay, okay cuba kita kira ni. Ini dia ada berapa substituent? One, itu. And then nampak sebelah sini kan carbon, this carbon carbon double bond pun bonded dengan C kan sebelah sini. So sini pun this carbon carbon double bond pun bonded dengan C juga nampak. Dia ada 1, 2, 3, 4. C ada 4 guys. 4. Okay, how about this? Ini pula C, ini dia punya carbon carbon double bond. So sini ada satu, so sebelah sini ada dua, sini ada tiga, nampak? Sini H ingat eh. Sini adalah H. Ha, jadi 3 eh. So there are 3 substituents. Okay. How about the, the, last alkene here? Nampak? Ini carbon-carbon double bond. So here kan CH2. Jadi bila CH2 maksudnya this carbon tak ada substituent. Jadi kat substituent dekat mana? Ni lah. Satu. Dua. So dua guys. Nampak? Two. So that's why four, three, two and that's why this alkene here akan jadi major product. Siapa kata bukan saya? Siapa cakap? Satzeff rule. Nah, Satzeff rule. Okey, guys. So clear everyone? itulah di uh, di mana kita akan apply benda ni eh. bila bila kita ada a mixture of alkenes, guys. Okey, next the last uh, example untuk contoh yang saya saya tunjukkan ni, kita ada this compound here. We have also suatu alcohol Okay. ini OH ni nampak macam CH pula. Ni actually is OH ni. OH eh. Ni alkohol. Hydroxyl. Okay, jadi sekarang ni akan ada berapa? Guys, possible ways untuk H is removed. Ada berapa dia punya adjacent carbon? Ada dua kan? Satu sebelah sini. Ataupun sebelah sini ini sama sebenarnya eh. So ini dengan yang ni actually sama tau. Sebab ini pun CH3. Ini primary. So ini pun primary. Jadi terpulang lah you nak buang daripada yang sebelah kiri ni ke nak buang yang daripada sebelah bawah pun sama je, benda yang sama. And then sebab ini dua-dua ni adalah primary. Tengok pula this carbon guys. So ini carbon apa? this is a secondary carbon. So nampak tak? Ini berbeza kan? Ini primary, dua-dua ni primary. Ini secondary. Jadi maksudnya kita akan ada berapa products? Alkin ada berapa? Yes, we are going to get two guys. Kita akan dapat two alkins here. Jadi the first alkin adalah H yang dia remove daripada this primary carbon. Kita akan dapat ini. Uh, and then kita akan dapat H dia remove daripada secondary carbon. Kita akan dapat ini guys. Okay. Now, cuba apply set rule. Which one is minor? Which one is major alkin? Uh, cuba kita kira eh, bilangan substituen ni. Mana double bond? So, ini carbon-carbon double bond. Jadi this compound ada berapa? Satu, dua guys. Nampak? Dia ada dua substituent. This compound double bond. Ini carbon-carbon double bond. So dia ada one, two, three guys. Tiga. So ini dua, ini tiga. Siapa lagi banyak? Inilah lagi banyak kan? Yang tiga lagi banyak substituent. So that's why in this case, so this is the major product. Okay. Yang satu lagi, eh, sorry. Yang hmm. satu lagi adalah minor Okay, dan kalau you guys nak namakan go ahead, boleh je kalau you nak belajar menamakan eh ha, boleh je cuba namakan apakah nama kedua-dua alkins tu Okay, sebab you pun dah belajar eh, dalam the, the previous lesson uh, macam mana nak uh, naming eh, Alkin, eh mengikut IUPAC uh, nomenclature Okay guys, so itulah eh beberapa contoh hopefully dapat membantu you all eh, untuk, untuk memahami uh, bila ataupun macam mana eh kita nak apply this set rule eh alright seterusnya okey ha guys inilah yang ditunggu-tunggu <laughs> kita nak masuk pada the mechanism for dehydration of alcohols okey kita nak tengok macam mana sebenarnya reaction ni terjadi kan apa sebenarnya yang kita boleh gambarkanlah macam mana reaction ni berlaku Okay, sebab itulah purpose kita belajar mekanism. Sebab mekanism ni kan, ingat lagi tak apa mekanism? Mekanism lah hypothetical uh, di mana uh, kita detailkan lah steps involved dalam sesuatu organic reaction. Eh, contohnya ada reaction dia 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 dia, dia apa? dia memerlukan berlaku tu dia ada steps by step dia. Maksudnya dia kena follow step yang tertentu. Jadi same goes here guys. Maksudnya dalam untuk uh, dehydration of alcohols ni juga ada beberapa steps eh di mana kita kena tengok lah eh, untuk, untuk menulis the mechanism for this reaction. So are you ready guys? Okay. So if you are ready. Okay. Kita tengok lah macam mana eh mechanism untuk dehydration of alcohols. Okay, so saya nak recall balik apa yang kita belajar sebelum ni. Eh. Ingat ingat lagi tak? Okay, ingat eh, mekanisme ni adalah uh, apa satu cara lah untuk kita nak tunjukkan eh, uh, what happen in a chemical reaction ataupun in, in organic reaction di mana kita describe dia secara step wise lah. Eh, step by step, what actually happen in the reaction ada tak dia menghasilkan intermediate species dulu ke sebelum dia hasilkan produk ataupun macam mana ada adakah dalam reaction itu uh, berlakunya uh, serangan nucleophile ataupun attack by nucleophile ataupun ada tak electrophile in the reaction so all of that eh okay, ditunjukkan dalam this mechanism okey nah ini yang paling penting dalam mechanism ingat guys whenever you write mechanism you tak boleh lari daripada penggunaan eros Okay penggunaan anak panah tu. Ha dan saya pun dah saya, saya banyak, dah banyak dah dalam lesson yang lepas pun dah banyak kali juga saya highlight benda ni. Okay ingat eh, this arrows menunjukkan apa guys? Menunjukkan movement of electrons. Ingat eh, movement of electrons daripada mana ke mana. Ha mana ke mana. So that's why you kena lukis tu betul-betul. Dan tengok juga pergerakan elektron itu is it involve uh, a single electron or a pair of electron? Ha, kalau single, kita guna single barb arrow. Kalau dia adalah a pair, dia kita akan gunakan uh, double barb lah ataupun kita akan fully headed arrow. Okay, dan satu lagi saya nak highlightkan kat sini. Ingat eh, arrows should be drawn from electron rich area to electron deficient area. Okay, sebab apa? Sebab arrow ni kan menunjukkan movement of electrons guys. Kan? Siapa yang akan derma elektron biasanya? Nucleophile. Electrophile buat apa? elektrofile terima elektron. Jadi kalau nukleofil yang derma elektron pada elektrofile, of course arrow mesti start daripada nukleofil pergi pada elektrofile. Kan mana ada, mana ada orang derma tetapi arrow tu pergi dekat dia. Tak boleh lah sebab dia yang mendermakan. So that's why arrow tu mesti starting from siapa yang dermakan elektron pergi kepada siapa yang terima. Eh And not vice versa. Sebab apa saya highlightkan benda ni guys sebab seringkali benda ni selalu sangat berlaku sebab kadang, kadang student biasa biasalah. Kadang you kadang ambil mudah benda ni kan. Dia main tulis je hero tu. Kan suka-suka hati dia buat hero. Kadang tak apa-apa hero dia gunakan eh. So that's why kena uh, alert sikit lah eh. every time bila you nak menulis mechanism. Because guys, mechanism ni uh, dia sebenarnya banyak juga tau eh. Dia punya apa saya katakan uh, dia punya kerana dalam dalam exam dia punya pemarkahan tu sebab you all akan di di diberi markah tu kadang mengikut step by step dalam mekanism tu guys so that's why kalau you tersilap salah satu step ke you terkurang uh, elektron ke ataupun you punya arrow tu salah so dia akan memberi kesan lah eh, pada you punya pemarkahan okay so now let's look at this mechanism guys okay ha, siapa so apa benda pula ni tiba-tiba prokaryform <laughs> actually ini adalah satu uh, what do we call that? Uh, uh, satu apa? Akronim lah ataupun satu kaedah untuk kita nak mengingat eh, apakah steps involved di dalam this mechanism. Sebenarnya ini saya bagi contoh je. Kalau let's say you all ada cara lain untuk you all nak mengingat eh, uh, step uh, step dalam mechanism, it's up to you. Ini saya bagi satu contoh. Okay, uh, pro-car reform. So apakah pro-car reform ni? Ha. Okay guys, dia macam ni. Okay, so this is your second mechanism. Eh? Remember, saya dah mention awal-awal kan sebelum ni. You all berapa mechanism yang belajar? Ada 10. Eh? There are 10 mechanisms that you are going to learn. First was uh, free radical substitution and this is the second. Ini yang kedua. Okay, dari daripada siri 10 mechanism tu lah. Okay, yang kedua. Right, jadi this mechanism guys, uh, untuk dehydration of alcohol ni, dia melibatkan four steps. So, what are these four steps? Okay, the first step is what we call as protonation of alcohol. Itu dapat perkataan pro tu. Okay, protonation of alcohol. And then, step number two, dia melibatkan formation of carbocation. Car, carbocation. Okay, and then the third step is rearrangement. Ha, rearrangement. Ini kalau ada. Ha, uh, dia bukan semua mekanism untuk this reaction mesti melibatkan rearrangement. No, dia, dia kalau ada. Okay, tak apa, nanti saya akan cerita selepas ni. Okay. And then the fourth adalah formation of alkene, guys. Ha, uh, formation of alkene ataupun formation of the main products lah. Okay, which is alkene. So, these are the four steps involved. Okay, tak apa. Kita akan tengok satu persatu, guys. ni. Eh? Satu persatu, step by step. Okay, I hope you guys uh, boleh bersama-sama uh, dengan saya lah kita tengok sampai habis ya, eh, keempat-empat steps ni. Right. So sebagai memudahkan kita punya discussion guys, so kita akan tengok satu contoh kat sini. So here I'm using this example, write the mechanism for the formation of the major product in the reaction below. Okay guys, saya so macam ni tau. Betul, kadang-kadang dalam suatu uh, tindak balas di addition of alcohols ni, kita akan dapat major dan minor product kan. Dalam diskes samalah, kita tengok dekat contoh dekat screen you all ni kita ada major product, minor product. Okay, tapi biasanya untuk penulisan mekanism, normally mekanism ni dia akan fokus on formation of major product. Unless uh, unless it is stated otherwise lah. Ha, Kadang-kadang mungkin dia nak saja nak nak bagi orang mencabar sikit, dia suruh tunjukkan dua-dua. Mekanism untuk penghasilan major dan minor. Tapi kalau from pie, lah. Normally dia akan fokus on major product sajalah. Ha, jadi okay jadi just focus on major product sahaja. Okay. Alright. Kita tengok eh. First step. Step one. Okay. <laughs> Sorry. Uh, oh dah terkeluar dulu pula sepatutnya animation tersilap ni. Okay. So step one adalah protonation of alcohol. Maksudnya alcohol. Remember alcohol kan kita punya reactant kan dalam reaction. Okay. So this alcohol akan mengalami proses protonation protonation kalau dalam BM apa eh? Hmm, Pemprotonan. Pem, -pem ha, <laughs> macam itulah. Betul <laughs> ke? Ke protonasi. Ha, ya. lah Okay. Protonation of alcohol. Maksudnya alkohol akan terima proton. Okay. Jadi siapa yang nak bagi proton dekat alkohol ni kan? Ha, nah, ni kita kena tengok. Okay guys. Nampak? Ni the first step eh. Okay. Remember? So this is our alcohol. So kita ada two butanol here. Okay. Remember guys. Kita dalam reaction ni. Kita gunakan apa? Kita gunakan concentrated acid. Concentrated acid. In this case, dia menggunakan concentrated sulfuric acid. Guys, cuba kita buat sedikit uh, throwback balik. Okay, cuba ingat balik chapter 7. What is sulfuric acid? Sulfuric acid adalah strong acid. So, strong acid. Strong acid ni apa? Dia akan 100% ionize. Dan dia akan ionize tu, dia akan hasilkan apa guys? Dia akan hasilkan H+. Nampak? Dia akan dia akan produce H+. Okay, jadi dalam this case samalah dia apa yang berlaku dalam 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 reaction ni guys. Okey kita tengok kat sini eh. Uh, okay, kita tengok dekat alkohol, dekat alkohol ni kan ada lone pair. See ada lone pair kan? Ada dua lone pair to be exact ada dua lone pair. So apa yang berlaku dekat bahagian O ni dia akan jadi seperti nucleophilic site lah eh, ataupun kita kan nucleophile sebabkan dikaya dengan elektron. Okay, on the other hand, this h dekat sulfuric acid ni guys so ini adalah dia akan jadi apa electrophilic site jadi apa yang berlaku dalam this reaction guys so this alcohol dia akan gives a pair of electrons to this h ataupun in other words dia akan abstract this h okay, daripada sulfuric acid ini keluar Okay, dia akan tarik h ni keluar dan kita tahu sulfuric acid is a strong acid. So strong acid memang senang lah dia nak lepaskan H+. itu. Dia bukan weak acid kan, dia ada strong acid. Jadi kelas, bila H ini keluar, so this H dia akan keluar sebagai apa? Dia akan keluar sebagai H+. H+. Dia akan keluar dengan without carrying any electrons. Dia tak bawa bersama elektron. Sebab elektron tu akan pergi mana? Elektron tu akan pergi kepada this O. Maksudnya H ni bila keluar sebagai H plus dan you pernah belajar kan? H plus ni apa? H plus ini adalah proton. Remember proton? Kan H plus, hydrogen ion also known as proton. Jadi mana H plus ni akan pergi? Of course, dia akan pergi dekat disoxygen. Eh Hey guys, bila orang tu dah bagi pada you, mesti you terhutang budi dengan dia, you akan pergi dekat dia lah. Jadi dalam kes ni, dia dah, dia dah umpan H ni keluar. Jadi H ni akan pergi mana? So this H plus akan goes to this oxygen here. Jadi bila this H plus pergi dekat this oxygen here, so that's why guys kita akan dapat apa? Okay, sekejap eh. Sekejap saya nak padam ni. Okay guys, so kita akan dapat satu species yang kita sebut sebagai protonated alcohol. Nampak tak? Ni. See, nampak H ni. actually this H datang daripada mana? This H datang daripada sulfuric acid tadi. Okay, so dia akan berbentuk bonding a new covalent bond here. Dan guys, bila kita kira formal charge of this O, okay, kita akan dapati dia akan jadi positif. Positif one. Ha, ah, nampak? That's why dia akan jadi positively charged dekat sini. Sebab this O, dia punya formal charge is plus one. Ingat lagi tak? Six, five, six minus two minus three kan? Plus one. So dia akan jadi positively charged here. And this species, it is no longer alcohol. Dia bukan alcohol lagi. Kita panggil dia sebagai protonated alcohol. Kenapa protonated alcohol? Because alcohol yang menerima proton. Okay, bagi ah ha, ada strong acid. Okay guys, dan perhatikan eh, what happened to sulfuric acid? Sulfuric acid dah tukar jadi hydrogen sulfate ion. Nampak tak lone pair ni? Kan asalnya lone pair ni adalah lone pair yang dikongsi dengan H kan? Ha, tapi bila H tu dia dah keluar, meninggalkan sulfuric acid ini. Okay, so that's why dia, dia ketinggalkan lone pair ni lah. Dan lone pair ni akan berada pada oksigen here. Dan you kira dia punya formal charge, you akan dia akan formal charge negatif 1. So that's why the whole structure of this hydrogen sulfate ion adalah minus 1. Okay, so kita akan dapat hydrogen sulfate ion. Okay, guys eh. Right, seterusnya. Ini ha, kita tinggalkan dulu hydrogen sulfate ion ni guys. Ini ha, kita put aside dulu. Ha, sebab nanti dia akan muncul semula dalam babak-babak akhir. <laughs> Jadi apa berlaku seterusnya di dalam second step? Guys, second step. Okay. In second step, what happen is berlakunya formation of carbocation. Okay. So macam mana carbocation ini terhasil adalah apabila guys... This protonated alcohol dia akan remove water. Nah, uh, maksudnya al protonated alcohol ni akan buang air. <laughs> yes, dia akan buang air guys. Uh, buang air mungkin tak uh, bunyi tak tak apa sedap kan. Uh, dia akan singkirkan air. Sopan uh, sikit, singkirkan air. Okay, dia akan singkirkan air ataupun water is removed from this protonated alcohol. So how to do that? Macam mana? Ha, jadi itu ada you know, dekat struktur protonated alcohol ni. Dekat mana you rasa ada struktur yang macam air? Ni lah. Nampak tak? Here kan? Ha, jadi maksudnya this bond here akan putus. So putuskan putus kan air mesti H2O kan? H2O dan O itu ada dua lone pair. Yang lagi tak? Lewis structure of water. Ada dua lone pair. Jadi untuk O nak jadi dua lone pair, that's why O tu kena ada sepasang lagi elektron lah. Jadi that's why in this case, this bond here mestilah putus secara heterolitik. Kan? Maksudnya bond ini akan putus by itself. Nah, jadi bila putus, that's why O ni since O is more electronegative than C, so O ini akan gets a pair of electron, okay, and this portion here akan jadi apa? So inilah yang akan membentuk air ni guys. Nampak tak? Inilah air yang dibuang ni ataupun air yang disingkirkan. Ha, nah, ini lah water that being removed. Ni, air. And see what happened to this carbon here guys. Asalnya carbon ni dia berkongsi sepasang elektron dengan O ni kan. Tapi sekarang ni O ni dah buat hal. O ni dah keluar daripada dia dah putuskan ikatan ini dan dia dah bawa bersama sepasang elektron. So what happened to this carbon? So this carbon jadi terkurang berapa? Dia dah kurang sepasang elektron. So what do we call that species? Karbon yang kurang sepasang elektron ni apa? Carbocation. See? Kita dapat apa? Carbocation. Ataupun to be exact guys, ini adalah secondary carbocation. Okay? Carbocation kelas, secondary. Okay. Boleh eh? Semua boleh faham eh? Inilah step number two guys. Okey. Seterusnya kita akan pergi pada step number 3. Ingat lagi tadi apa? Proka reform, re-re. Ada re, R-E tu kan. So re tu apa? Rearrangement. Okey, rearrangement of apa? Rearrangement of carbocation. Okey, guys ni macam ni. Okey, ni saya nak bagi sedikit peringatan eh, peringatan guys. Ingat. Whenever the mechanism, okey, apa-apalah, apa-apa mechanism involves the formation of carbocation. Okey. Tak kisah mekanisme mana satu. Okey, selagi mana mekanisme itu melibatkan penghasilan carbocation ion, apa you all kena buat? Please guys, please consider whether rearrangement is possible or not. Ah, ha, ini yang kita kena buat. Every time you deal dengan mekanisme yang menghasilkan carbocation ion guys, so ini yang you kena check Is it possible for that carbocation ion untuk buat rearrangement? Okay, for example, macam tadi kan, mekanism uh, step number 2 tadi, kita dapat secondary carbocation ion. Okay guys, dalam chapter 11, you pun dah belajar stability of carbocation ion. Macam mana? The higher the class of carbocation ion, the more stable it is. Ataupun kalau kita susun, Okay, antara primary, secondary dan juga tertiary, tertiary carbocation ion is the most stable. Jadi kalau tertiary carbocation ion is the most stable, that's why in any organic reaction that involves this formation of carbocation ion, reaction itu akan cuba untuk hasilkan this tertiary carbocation ion kalau boleh. Kalau boleh. Ha, kalau tak boleh, dia akan go ahead lah dengan apa karbohidrat ion ni ada. Tapi kalau dia boleh rearrange untuk jadi more stable karbohidrat ion, yes, the reaction is going to do that first. Before dia proceed dengan reaction-reaction uh, step yang seterusnya. Okay guys, jadi ingat eh. Every time we are dealing with uh, karbohidrat ion ini, kita kena consider is there okay, any possibility untuk this carbocation ion to undergo Carbocation Rearrangement. Okay, sekarang saya nak cerita sikit eh tentang, uh, nanti kita sambung dengan step 3 tu. Okay, saya so, nak cerita sikit tentang Carbocation Rearrangement ni guys. Okay, dia macam ni. The concept of rearrangement ni dia macam ni. Rearrangement ni dia adalah daripada something yang less stable untuk pergi kepada more stable. Ataupun saya suka guna apa tau kelas? Uh, konsep hijrah. Ha, kan? Ha, Okay, hijrah. Selalu kena sebut kata hijrah ni, maksudnya kita akan berpindah daripada keadaan yang uh, buruk kepada keadaan yang lebih baik. Kan, daripada yang tak stabil kepada yang yang lebih stabil. Kan, hijrah lah, konsep hijrah. Itulah dia, Carbohydrate Ion Rearrangement ni. Cuma dalam konteks uh, perbincangan kita ni, okay, hijrah yang macam mana kan? Okey, dia macam ni. Carbohydrate uh, Ion Rearrangement ni, dia dah melibatkan Carbohydrate Ion, dia buat apa tau? dia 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 menukar dia punya keadaan daripada yang kurang stabil kepada paling stabil yang lebih stabil. Jadi macam mana dia nak buat itu? Dia akan buat melalui satu uh, cara yang kita sebut sebagai shifting. Dia akan buat shifting. Jadi sekarang ni ada dua cara this shifting boleh berlaku. Dia akan sama ada dia akan buat melalui uh, dia akan shift okay a hydrogen atom or dia juga boleh shiftkan dia punya alkyl group. Okey, tak apa saya akan tunjukkan eh. Sabar.